Selamat pagi. Hari ni ada isu lain pula. Sebelum pergi start towing kan, yang aku on switch. Oh, bunyi apa tu? Bunyi fuel pump. Okey. Ya, aku cuba crank. Start semua hidup. Cuma alamak, fuel pump leaking. Bahaya. Late beats, this go crazy. Taigen. Okey bang. Semua mantap-mantap belakang ah. Nice. Tengok video.